Ya, kita kembali lagi menerusi segmen Raudah Hati yang telah pun kita maklumkan dan juga berikannya di awal tadi, iaitu membina motivasi diri. Jadi ianya boleh memberikan panduan dan juga manfaatnya untuk mungkin saja kita merasa kesulitan dan sebagainya. Jadi hari ini akan ada pencerahan dan juga penjelasan ya. Ya, terutama sekali lah apabila kita baru saja memasuki tahun 2023. Dan sememangnya apabila tahun baru, adanya tahun baru, memang itu merupakan satu indikasi sebenarnya. Kita memberikan tempoh waktu untuk diri kita, adakah perubahan yang perlu kita lakukan? Refleksi diri dan juga muhasabah diri ini salah satu perkara yang penting. Bagaimana pula dengan motivasi? Jadi kita akan mengupas macam kita mengupas bawang ni. Tapi yang tetamu undangan kita ni bukan chef. Beliau merupakan salah seorang kaunselor bahagian perkhidmatan kaunseling Jabatan Perkhidmatan Awam, iaitu Yang Mulia Dr. Haji Muhammad Adi Zaki bin Haji Mutasim. Assalamualaikum Doktor. Assalamualaikum. Apa khabar Doktor? Alhamdulillah. Macam dikupas-kupas betul dikupas, diselidiki secara terperinci. Macam mana untuk kita ni melakukan perubahan? Terutama sekali lagi sinonim kan tahun 2023 ni yang aku mau cita-citaku barunya, perasaan baru, tapi malas, tak ada motivasi. Macam mana tu Doktor? Silakan. Okay. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqani fa huwa yahdin walladzi huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maritu fa huwa yashfin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, bila masuk je tahun baru mesti semua orang ada menanamkan semangat, azam dan cita-cita. Sebenarnya dalam hadis baginda Rasulullah pernah menyebutkan al-amalu rahmatun li ummati. Sesungguhnya cita-cita ininya satu rahmat kepada umatku, kata Rasulullah. Tanpa cita-cita, kata Rasulullah, seseorang ibu indah akan menyusukan anaknya, dan seseorang petani indah akan bertanam tanamannya. Kenapa seorang ibu menyusukan anaknya? Kerana ia ada cita-cita untuk anaknya supaya anaknya nanti jadi bila besar jadi orang berguna. Betul. Macam itu. Macam itu juga seorang petani Seorang petani bila ia bertanam satu tanaman, apa cita-citanya? Ia mau tanamannya berhasil, ada hasil, dapat dinikmati. Betul. Itu sebetulnya rahmat. Satu cita-cita itu ada rahmat. Jadi sebetulnya bila sebut tentang cita-cita ini, bagus ada cita-cita dan angan-angan dahulu. Sebab ada cita-cita mesti ada angan-angan dulu. Temenung, apa yang ku buat, apa yang ku capai. Ada hal lebih baik daripada tiada langsung cita-cita dan angan-angan. Artinya kalau tadi seorang tu ditanya, bila masuk tahun baru ni, apa agak-agaknya kau punya cita-cita dan angan-anganmu? Ia pun berfikir, belum tahu hanya. Artinya kosong. Jadi yang baiknya ialah sekurang-kurangnya ada angan-angan dahulu. Jadi bila ada angan-angan akan tercetus cita-cita. Sebab itulah setiap tahun baru itu kata ni dia dididik untuk tujuan bersemangat untuk menanamkan angan-angan, sekurang-kurangnya ada angan-angan dulu baru ada cita-cita. Itulah salah satu cara untuk memotivasikan diri sendiri. Jadi bermula pada niat sebenarnya. Tapi pasal niat. Tadi mau apa? Jadi angan-angan tadi itulah angan-angan. Tadi visi kita ni, vision kita ni tadi. Apa aku mau buat? Jadi sebab itu tadi target, apa yang punya target. Jadi bila sudah ada angan-angan, bayangan, visi tadi itu, ada target, maka mudahlah kita ni melaksanakan apa yang kita mau capai tadi itu. Contohnya kalau kita ni mau pergi ke satu tempat, ke kedai lah contohnya, pergi ke Gadong contohnya. Bayangkan Gadong itu macam mana? Kata Albert Einstein, bayangan mesti ada gambaran. Bila orang membayangkan, mesti ada gambaran. Jadi bila kita membayangkan nak pergi ke Gadong, kita akan terbayang kawasan Gadong dan kita akan perlu membayangkan mana jalan yang perlu kita tuju dulu. Jadi untuk memudahkan urusan kita ni. Sini mungkin sini jam, mungkin sana kurang jam. Jadi aku harus memilih jalan sini. Jadi itulah yang akan memudahkan kita untuk mencapai target cita-cita tadi. Jadi kita punya bayangan atau awal. Bayangan awal. Jadi dapat terima rancang. Jadi macam kehidupan kita ni juga lah. Artinya kalau tahun 2003 ni kita ni ada 2023 ni ada sudah target kita ni mau mencapai apa. Maka kita akan dapat membayangkan jalan mana yang perlu kita capai. Ambil lah.
Macam tu juga kalau sekiranya orang tu pergi ke kedai makan, sebelum dia pergi ke kedai makan, dia sudah membayangkan apa yang ia mau makan di kedai itu nanti. Kalau di restoran mamak, mestilah mungkin akan makan martabak ke, mi goreng mamak ke umpamanya. Kalau restoran biasa yang makanan Melayu ke, makanan Chinese ke umpamanya. Jadi sudah dibayangkan apa ia akan mau makan. Jadi bila sampai ke restoran yang sudah dituju, akan mudahlah baginya membuat keputusan. Bukan terpaksa menunggu setengah jam baru membuat keputusan. Waiters pun orang ni jadi kena makan ni. Betul-betul. Jadi tapi biasanya lelaki lebih mudah membuat keputusan kalau di kedai makan. Tapi kalau kita kan mengambil istilah ni doktor, macam sekiranya terlalu banyak pilihan yang di hadapan mata ketani tu. Jadi ada kalanya ketani susah untuk membuat keputusan dan bukan masalah susah untuk membuat keputusan, tetapi mungkin datangnya daripada rasa malas untuk membuat keputusan. Kadang-kadang ingat orang, apa cita-citamu tahun 2023? Dah apa-apa, sama je macam tahun lepas. Artinya untuk mengubah tu ada terasa malas dan ada ketidakmotivasian. Mungkin doktor dapat berikan penerangan tentang hal ini. Itu sebaliknya. Sebab tu yang paling mudah saya kata tadi, kena ada angan-angan dahulu. Kena angan-angan dahulu. Baru kita dapat mencetuskan semangat untuk terus ada cita-cita. Sebab itulah dari segi psikologinya ada dua kaedah memotivasi diri ini. Pertama sekali dari segi istilahnya extrinsic. Kedua intrinsic. Jadi extrinsic itu maksudnya ada satu bayangan kita ni betul mencapai sesuatu apa yang kita mahukan itu tadi ada hadiahnya. Dari segi luaran zahiriahnya ada hadiah. Aku dapat macam kalau saya bekerja contohnya rajin bekerja, aku dapat gaji lebih, overtime lebih, bonus dan sebagainya. Ataupun kalau anak-anak mungkinnya aku belajar lebihnya, rajin dapat hadiah, dapat komputer baru hujung tahun ni cuma tu. Iaitu motivasi dari segi zahiriah. Dari segi intrinsik itu kita ni dapat motivasi kepuasan diri sendiri. Artinya apabila aku mencapai apa yang aku targetkan tadi, aku rasa puas. Aku rasa seronok, aku rasa ada orang pertambahan, contoh orang belajar ada pertambahan ilmu, ada pertambahan pengalaman, ada pertambahan kemahiran dan sebagainya. Ya, kepuasan dirinya sendiri. Ini dua faktor inilah yang penting. Dua faktor yang penting untuk mencapai, memotivasikan diri sendiri untuk mencapai sesuatu target itu. Jadi ada dua ni, sekurang-kurang ada dua ni. Apa yang ada di depan mata yang dijanjikan hadiah zahiriah ataupun apa yang ada kepuasan hati kita itu cuma tu. Jadi dalam ketani menuju motivasi diri sendiri ni, apa sebenarnya ni doktor yang perlu ketani bawa dalam perubahan-perubahan yang berkenaan? Okay. Jadi banyak sebenarnya mau aspek perubahan-perubahan ini. Pertama sekali kena set mindset baru, niat baru, pasang niat baru. Itu yang penting tu. Sebab itulah kenapa dalam agama Islam pun setiap kita ni untuk beribadah contohnya kena pasang niat. Artinya untuk meluruskan niat tu. Membetulkan niat lillahi ta'ala, aku kenal Allah Ta'ala cuma tu. Jadi apabila kita ni memasang niat itu, contohnya orang bekerja lah umpamanya. Aku bekerja hari ini kenapa? Kenapa pertama sekali memanglah untuk mencari rezeki, mencari nafkah. Yang kedua, aku mau mencari pahala katanya. Mungkin dengan cara aku bekerja ni sekurang-kurangnya dapat pahala. Kemudian cari redha Allah Ta'ala. Jadi bila kita memasang niat tiap-tiap hari macam tu masang niat, sama macam ibadah tadi tu, bila masing-masing pasang niat, maka di sana akan orang dapat membawa perubahan. Mula-mula mungkin terpaksa, tetapi bila bila sudah selalu dibuat, maka insya-Allah ia akan ia akan jadi satu kebiasaan dan kita suka. Contohnya ada satu cerita motivasi juga. So ini cerita ni memang pelik je sikitlah, tapi pengajaran. Ada seorang pemuda miskin, orang biasa ingin pertama sekali ia terlihat seorang putri, ia jatuh hati. Jadi ia memberitahu ibunya, aku mau kahwin sama putri itu. Ibunya mana boleh katanya. Mana boleh, atau anak raja katanya. Kau orang biasa tadi miskin. Cubalah ibunya, cuba bagi tahu pinangnya. Mana tahunya nasib kena terima. Sekali bila
datang rombongan ke istana meminang anak raja ni. Raja ni pun orang indakan mau apa nama kasar ataupun merendahkan rakyatnya. Orang yang meminang tadi orang miskin. Jadi pun bagi syarat. Katanya bolehnya aku apa nama ini menerima kau sebagai menantuku. Tetapinya kau kena buat dulu 40 hari sembahyang tahajud. Jangan miss katanya. Buat 40 hari sembahyang tahajud. Ada nanti escort mencatat. Bukan malaikat yang mencatatnya, ada escort yang mencatat. Kau bangun pagi-pagi, awal tengah malam, kau sembahyang tahajud di masjid aninya. Masjid spesifik masjid tu. Sembahyang sayang. Sembahyang sana ada catat. Jadi pun mula-mula kena niat lain kan, satu niat yang lain kena terpaksa ataupun niat yang lain. Tapi apabila membuat selampai lebih 40 hari, ia terasa macam kenyamanan yang membuat tuan. Akhirnya limpah sampai 100 hari membuat tahajud tiap-tiap hari. Maka raja pun heran. Limpah sudah 40 hari. Tapi tidak ada bunyi-bunyinya. Ada bunyi-bunyinya. Jadi kena jadi ni akan kahwin ni. Jadi tanya oleh rajanya, jadikah kau mau kahwin sama puteri kau ni? Jadi pemuda tu beritahunya, pasal kahwin itu lain cerita lah. Ini sudah aku rasa syoknya. Jadi itu salah satulah cara mungkin pertama kali. Kata ni mungkin mama sang ni tu, kata ni membuat satu perkara tu mungkin kata ni rasa terpaksa membuat, memaksa diri untuk membuat. Daripada rasa malas kepada memaksa diri untuk membuat. Tetapi bila sudah dibuat, maka insya-Allah ia akan membawa perubahan. Jadi itu pertama sekali dari segi niat kita ni. Kedua, pemikiran kita ni sentiasa positif. Jadi apabila tadi membuat satu perkara tu, kita memandang kepada semua yang positif-positif. Bukan nanti bila tadi berfikir kalau buatkan ni dah jauh menjadi karang ni. Kalau buat ni karang jadi masalahnya. Jadi mesti sentiasa mau positif. Memandang kepada kehadapan positif. Kemudian dari segi fizikal kita ni kita ni punya kecergasan. Maknanya bila kita ni mau buat satu perubahan itu, kita ni mau sentiasa fizikal kita ni kepada berubah lagi kepada yang lebih cergas, yang lebih aktif, yang lebih rajin. Memang pada daripada niat tadi itu kepada minda kita ni kepada fizikal ni memang dia berkait-kait. Artinya mungkin pada peringkat pertama akan kita buat macam mungkin terpaksa malas dan sebagainya. Tapi bila ni buat insya-Allah akan orang kita terbiasa. Ya, doktor ya, beberapa banyak sebenarnya perkara yang memberikan motivasi kepada diri sendiri dan salah satu daripada apa yang doktor katakan untuk memotivasikan diri itu bukan sekadar memikirkan tetapi melakukan. Apabila kita melakukan, kita ni sendiri merasakan dari sana terbitnya motivasi sebenarnya. Dan untuk berbincang secara lanjut tentang hal ini, kita akan berehat seketika dulu. Kita akan kembali setelah ini. Jadi kita kembali lagi untuk mengikuti segmen Raudah Hati. Kalau tadi sedikit yang boleh memberikan suntikan semangat dan juga motivasi dalam diri kita. Dan bila mana kalau kita ni melakukan, kemudian kita rasa nyamannya melakukan satu perubahan itu, jadi itu sudah suatu perkara menunjukkan ianya ada manfaatnya dan juga panduan untuk kehidupan harian kita. Dan saya suka bila kita ni memaksa diri kerana untuk kebaikan, ianya sangatlah orang tadi berhasil dan juga berbala untuk diri kita ni. Jadi mungkin kita ni ingin menyambung lagi segmen Raudah Hati kita ni membina motivasi diri. Jadi mungkin Ustaz ya, kalau tadi membawa perubahan untuk menuju motivasi diri sendiri, bagaimana dengan tips untuk memotivasikan diri sendiri ini? Dan mengekalkannya, macam mana tu, doktor? Berbalik juga pada tiga perkara tadi itulah. Artinya mula-mula hati itu mesti kena tetap istiqamah. Kemudian disertakan dengan dengan doa kata ni akhirnya kita bertawakallah kepada Allah Taala. Mula-mula kita memasang niat. Niat itu yang penting niat tu. Jadi niat itu akan insya-Allah bila kita memasang niat yang dengan niat yang baik,
kemudian kita istiqamahkan kita membuat suatu perkara. Macam contoh tadi itu, yang membuat istiqamah secara 40 hari. Akhirnya akan menjadi selesa ke dia, jadi syu'arah ke dia, nyaman baginya. Maka akan, yalah, apa ni yang tadi itu, yang awal tadi itu, yang mungkin yang dipandang seorang orang lain, itu tidak menjadilah. Artinya yang baik kepada kebaikan. Kemudian seterusnya lagi, tawakal. Bila sudah istiqamah, bertawakal dan doa. Itu yang penting. Ya, kita ni sentiasa, sebab tu kita sentiasa berdoa. Dalam satu doa kita menyebutkan, kita memohon kepada Allah Taala supaya ditetapkan, ditolong oleh Allah Taala untuk tetap membuat perkara yang baik. Allahumma inni ala dzikrika wa husni ibadatik. Aku ya Allah mohon kepadamu, ya Allah, minta tolong kepadamu Allah untuk sentiasa tetap dapat mengingatmu, berzikir kepadamu dan membuat perkara-perkara yang baik, beribadah dan sebagainya tu. Kita ni minta tolong juga kepada Allah Taala supaya Allah sentiasa berikan kita keberkatan, kekuatan untuk dapat membuat perkara tu. Tanpa keberkatan, tanpa kekuatan daripada Allah Taala, pertolongan, mungkin kita ni dapat membuat. Tapi kita memohon kepada Allah Taala juga supaya dapat kita membuat. Kemudian kita bertawakallah kepada Allah Taala. Dan daripada keberkatan itu, kadang-kadang kita sendiri ada naluri kita, insting kita pun akan merasakan bahawa itu adalah jalan yang paling sesuai, dan apa yang aktiviti yang kita lakukan dengan motivasi di kiri dan di kanan kita, itu yang paling murni sesuatu yang kita lakukan itu. Mungkin sahaja ni berbalik kita kepada suggestion ataupun cadangan daripada doktor tadi. Seawal-awalnya apabila kita ingin memotivasikan diri, paling penting kita ni ada angan-angan. Dan kadang-kadang angan-angan ni di kalangan masyarakat kita ni, minta maaf ya apabila kita menyentuh hal ini. Angan-angan ini kadang-kadang selalu disinonimkan ataupun dikaitkan dengan sesuatu yang baik. Macamnya Abu Nawas tanya, kayak kamu angan-angan panjang kanya. Dan kadang-kadang Mak Jenin kanya, kadang-kadang mengurangkan, demotivated, mengurangkan motivasi seseorang. Jadi sejauh mana perkaraan ini dapat diubah persepsi itu? Sebenarnya angan-angan ini sebenarnya baik. Indah sebenarnya buruk. Tapi sejauh mana angan-angan ini boleh jadi buruk juga? Doktor, silakan. Ya. Sebab itu dalam satu hadis baginda Rasulullah dah menyebutkan, apabila kita ni menanamkan satu niat dalam hati kita ni, maka Allah arahkan malaikat untuk menulis satu kebaikan. Walaupun kita ni belum membuat. Berbeza apabila kita ni membuat satu niat ataupun angan-angan, hasrat dalam hati, mau membuat perkara yang baik. Kata Allah, jangan dulu tulis. Ia baru berniat yang baik. Jangan tulis dosa lah, artinya maksudnya. Dan ditakdirkanlah kalau sekiranya ia membuat dosa, Allah pun mengarahkan pada malaikat, jangan dulu tulis dosanya, tunggu ia bertaubat, istighfar. Berbeza dengan kalau orang yang membuat satu perkara yang baik, bila berniat saja sudah ada pahala. Bila membuat terus ditulis pahala, 10 kali ganda pahala. Jadi motivasinya di sana ialah saya menanamkan di pikiran kita dalam pikiran kita ni bahawa memasang niat yang baik itu saja sudah dapat pahala. Apalagi kalau tadi melaksanakannya. Jadi janganlah tadi memandang negatif kepada orang-orang yang macam dianggap sebagai bayangan macam Mak Jenin. Bagus kau bangan itu bagus sebenarnya. Dapat pahala sudah tu. Teruskan. Mudah-mudahan nanti bangan angan lama-lama jadi cita-cita dan lama-lama dapat ditunaikan. Dan semoga akan memberi manfaat bukan saja kepada diri kita ni tetapi juga kepada masyarakat yang lain ya. Jadi mungkin doktor, kita ni ada tinggal dalam 2 minit saya lagi. Mungkin dapat memberikan rumusan bagi kita. Jadi motivasi ini pun seperti saya kata awal tadi ada terbagi pada zahiriah dan dalaman kata ni kan. Dari segi zahiriahnya pula kadang-kadang timbul motivasi ini pertama sekali mungkin kena rasa takut, mungkin juga kena rasa suka. Jadi bila rasa takut itu pun kadang timbul motivasi itu, kena takut pada sesuatu perkara itu timbul motivasi batin yang lain. Contohnya satu cerita juga mau kita kongsikan, orang pasal kahwin Raja Junila, tapi anak raja, kemudian raja ini pun bagi syarat, siapa yang dapat menyeberangi sungai ini katanya, ia dapat kahwin katanya. Tapi bila di subuk sungai ini rupanya banyak buaya. Dia semana-mana
Bila berkumpul sudah kan standby, banyak orang menaik diri lah. Karena dah sanggup lah, sekarang daripada hilang kaki, kan kahwin sebenarnya raja, dah bisa-bisa, dah bisa itu. Akhirnya, salah seorang pemuda ini terajun dengan cepat dan pantas sampai ke Sebarang. Jadi disambutlah tahniah, kita berjaya di Bang Sungai yang ada buaya ini, dapatlah kahwin sebenarnya raja. Katanya pasal kahwin sebenarnya raja ini tidak pentingnya. Yang penting akan ku carinya siapa menolak anakku tadi itu. Ini motivasinya sana bukannya akan berkahwin sebenarnya, tapi ditolakkan kerana takut untuk menyelamatkan dirinya, maka selamatlah. Itu pengajarannya lah. Motivasi ini datang daripada pelbagai bentuk ya. Memang banyak sebenarnya kalau kita tadikan kupas dan juga huraikan. Tapi alhamdulillah ya, dengan adanya membina motivasi diri yang telah pun disampaikan oleh Yang Mulia Dr. Haji Muhammad Adi Zaki, Haji Matasim selaku kaunselor pada hari ini dapat memberikan kita panduannya dalam kita ni membina jati diri kita ni. Tapi apapun banyak yang ditanya, tapi masa tidak mengizinkan. Apapun terima kasih doktor. InsyaAllah di lain kesempatan kita jumpa lagi. Assalamualaikum.